Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Muhammad Dehia Sahlan dalam Berita Pagi Sabah edisi Sabtu 14 November 2020. Baik situasi semasa pandemik COVID-19, Sabah mencatatkan 556 kes positif baharu dan satu kematian di tuaran semalam. Dalam sidang media di Kota Kinabalu, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sabah, Datuk Seri Panglima masih dimanjur berkata jumlah keseluruhan kes COVID-19 di negeri ini meningkat kepada 22,323 kes. Dua kluster baru turut direkodkan di Sandakan iaitu kluster Jambatan B yang mencatatkan 30 kes dan kluster Bonggaya 46 kes. Dalam perkembangan lain, Datuk Masidi berkata hasil mesyuarat jawatan kuasa pengurusan bencana negeri memutuskan semua pihak yang ingin membuat sumbangan perlu berhubung terus dengan pegawai kebajikan di daerah terlibat. Walau bagaimanapun penyumbang daripada luar negeri Sabah wajib mendapatkan kelulusan khas masuk ke negeri Sabah sebelum dapat betul, masuk ke negeri ini. Datu Masidi turut memaklumkan mesyuarat sama membenarkan pembukaan semula taska yang mendaftar dengan Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Am namun perlu mematuhi SOP ditetapkan. Sementara itu, ketika ditanya adakah kerajaan negeri akan mengkaji semula arahan penjawat awam bekerja dari rumah, Datuk masih menjelaskan sepanjang pelaksanaan PKPB, hanya 30% kaki tangan dibenarkan hadir bertugas di pejabat dan segala urusan berkaitan masih boleh dilaksanakan melalui telefon. Bagaimanapun, arahan berkenaan akan dipertimbangkan tertakluk kepada keadaan semasa COVID-19 di negeri ini. Sokongan dan semangat terus diberikan kepada petugas barisan hadapan yang menggalas tanggungjawab membantu kerajaan mengekang penularan pandemik COVID-19 demi keselamatan rakyat di negeri ini. Kali ini, pasukan polis ibu pejabat daerah IPD Tuaran disantuni menerusi program pemimpin prihatin bersama petugas barisan hadapan COVID-19. Program disempurnakan Menteri Pembangunan Luar Bandar Datu Jahid Jahim di IPD Tuaran. Datu Jahid yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tamparuli berkata, ia juga sebagai satu penghargaan buat polis yang sentiasa berkorban membantu kerajaan mengekang penularan COVID-19. Sama-sama masuk menyumbang supaya mereka mempunyai semangat untuk memberi khidmat di dalam keadaan yang sangat mencabar. Kita memberi sokongan dan semangat kepada pihak Frandanus Dengan cara memperlihatkan Bahawa kita ke. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Tuaran DSP Mohammad Hamizi Halim menyambut baik inisiatif tersebut dan berharap sokongan masyarakat terus diberikan kepada pihak polis dengan sentiasa memberikan kerjasama penuh sepanjang tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat. Sumbangan melibatkan bekalan air mineral, pelitup separuh muka, minuman esotonik dan berperisa, makanan kering serta dua buah kema kanopi. Program turut mendapat kerjasama Pejabat Pendidikan Tuaran. Sukarelawan simpanan polis di Raja Malaysia SSPDRM tampil memberi sumbangan barangan keperluan makanan kepada petugas-petugas SSPDRM dari empat ibu pejabat polis iaitu IPD Kota Kinabalu, Pinampang, Papar dan Tuaran. Timbalan Pesuruhjaya Polis Sabah DCP Datuk Mazli Mazlan berkata sumbangan sebanyak 200 pek makanan ini diberikan khusus kepada SSPDRM yang terlibat dalam of Covid-19. Pada hari ini kita adakan majlis program di mana SSPDRM yang diketuai oleh Inspector Ryan mengadakan penyampaian sumbangan kepada semua petugas-petugas SSPDRM yang membantu dalam Ops COVID-19 ini yang melibatkan empat daerah iaitu Kota Kinabalu, Tuaran, Papar dan juga Penampang. Beliau berharap sumbangan berkenaan berupaya meningkatkan motivasi dan semangat anggota SSPDRM dalam menjalankan tugasan khususnya yang terjejas sepanjang pandemik COVID-19. Beliau menyatakan demikian kepada media dalam program sumbangan bakul makanan bagi anggota SSPDRM IPD Kota Kinabalu, Penampang, Tuaran dan Papar di ibu pejabat kontijen IPK Kepayan. Lebih 500 pelajar B40 di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Batu Sapi Sandakan yang terjejas akibat penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB menerima sumbangan menerusi program prihatin COVID-19 kendalian sekolah tersebut. Sumbangan berupa berangan keperluan asas, kit kesihatan dan modul pembelajaran. Itu bukan sahaja diagihkan kepada pelajar B40 di kawasan bandar malah mereka yang tinggal di kawasan luar bandar dan pulau. Pengetua SMK Batu Sapi Sandakan Esmadi Ismail berkata program dilaksana pihaknya sejak penguatkuasaan Perintah Kawalan Pergerakan PKP Mac lepas sehingga kini yang merangkumi lima fasa pengagihan. Program yang dilaksana melalui unit bimbingan kaunseling dan guru-guru kebajikan sekolah berkenaan mendapat dana hasil sumbangan pertubuhan bukan kerajaan, individu serta warga pendidik. Kita masih mengalur sumbangan daripada individu, NGO ataupun mereka-mereka uh, yang sanggup lagi untuk menyumbang kepada kita. Sebab kita masih ada satu senarai pelajar lagi yang perlu kita bantu pelajar kita. Ya, sebab sebagian besar pelajar kita adalah kumpulan B40. Beliau ditemui media dalam program ziarah ca'nah merentas samudera SMK Batu Sapi di perkarangan SK Pulau Timbang, Sandakan. Program turut dicayakan dengan kerjasama Markas Wilayah Laut 2 Mawila 2, Pangkalan Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM, Sandakan. Dalam pada itu Esmedi berkata bagi membantu pelajar di kawasan pulau yang bakal menduduki peperiksaan sijil pelajaran Malaysia SPM dan sijil tinggi pelajaran Malaysia STPM tetapi tidak mempunyai akses kepada internet pihak sekolah melaksanakan inisiatif menyediakan salinan modul latihan dan soalan secara manual kepada pelajar-pelajar terlibat yang melibatkan seramai 287 pelajar Sementara itu, Ketua Bahagian Risik Mawila II Pangkalan TLDM Sandakan, Leftenan Komander Ahmad Fitri Osman berkata, penglibatan pihaknya dalam program tersebut membuktikan TLDM bukan sahaja komited melaksanakan tanggungjawab menjaga keselamatan perairan, malah turut membantu dalam program kebajikan. Terima kasih kepada penganjur kerana sudi menjemput uh, pihak Angkatan Tentera uh, ini membuktikan bahawa angkatan tentera uh, sentiasa uh, committed uh, bukan saja dalam menjaga perayaan negara tet tetapi juga dalam membantu uh, memberikan sumbangan terhadap uh, komuniti. Malaysian Relief Agency MRA Sabah menyasarkan RM300,000 kutipan tabung kecemasan Ops COVID-19 2.0 sehingga akhir Disember ini. Pengurusi MRA Sabah Muhammad Lutfi Hafifi Japili yakin jumlah itu dapat dicapai berdasarkan keprihatinan pelbagai pihak yang terus menyumbang dana sejak tabung itu dilancarkan September lalu. Hasil kutipan dana tersebut akan dibelanja untuk menyediakan barangan keperluan asas dan bantuan perubatan. Ia akan disalur kepada hospital petugas barisan hadapan dan rakyat yang terjejas. Sasaran kutipan kami adalah setakat yang kami maklumkan hari itu adalah RM300,000. Kerana RM300,000 ini insya Allah kita boleh bantu secara menyeluruh di seluruh Sabah. Tapi kalau dapat lebih, laik, lebih banyak, Alhamdulillah lah. Sebab itu memang kita fokus untuk bantuan. Beliau ditemui pemberita RTM di Pusat Operasi COVID-19 MRS Sabah di Tanjung Aru, Kota Kinabalu. Menurut Muhammad Lutfi, jumlah kutipan tabung kecemasan OPS COVID-19 2.0 kini mencucah lebih RM142,000. Sumbangan dana boleh disalur ke akaun Malaysian Relief Agency seperti tertera. MRS Sabah juga boleh dihubungi melalui telefon atau dengan melayari laman sosial Facebook MRS Sabah. Sebagai ketua institusi keluarga, ibu bapa di negeri ini disaran agar terus kuat dan positif menghadapi cabaran lebih-lebih lagi ketika negara berdepan gelombang pandemik COVID-19. Ini kerana ibu bapa berperanan penting dalam memberi motivasi kepada anak-anak yang berada di rumah selain bertanggungjawab memastikan keluarga berada dalam keadaan tidak tertekan. Pakar Motivasi dan Kaunselor Bebas Dr. Anang Langkah Mat Kasim berkata, ibu bapa juga perlu terus mendidik anak-anak supaya membiasakan diri dengan amalan norma baharu bagi membolehkan penularan COVID-19 dapat diputuskan lebih cepat. Sebagai ibu bapa, ibu bapa perlu bertanggungjawab untuk mendidik anak-anak atau keluarga dalam kehidupan normal baru. Memang kita tidak nafikan Kehidupan normal biasa agak jauh berbeza dengan normal baru. Bercakap di Kota Kinabalu, beliau menambah ibu bapa juga perlu menjadi contoh kepada anak-anak dalam membantu merealisasikan pematuhan amalan pencegahan COVID-19. Ujarnya kejayaan semasa Perintah Kawalan Pergerakan dan PKPB yang lalu adalah kerana amalan norma baharu dan pematuhan kepada prosedur operasi standard yang dipatuhi semua pihak. Persatuan Teksi dan Limousin Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu KKIA mengalu-alukan belanjawan 2021 yang dibentangkan Menteri Kewangan Tengku Dato' Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz minggu lalu. Ini kerana belanjawan itu turut memberi manfaat kepada pengusaha teksi di bawah geran khas prihatin tambahan sebanyak RM1000. Pengerusi Persatuan Teksi dan Limousin KKIA Syamsuddin Muhammad Syah yang ditemui RTM merakamkan penghargaan di atas keprihatinan Kerajaan Pusat terhadap kesukaran yang dihadapi pengusaha teksi. Macam kami di airport ini, kelas lesen kami pun hanya teksi lapangan terbang dan susah bagi kami untuk bekerja di tempat-tempat lain dan kami hanya mendapat pendapatan daripada penumpang yang datang untuk menaiki teksi-teksi uh, di uh, airport Kota Kinabalu. Rata-rata pemandu teksi yang ditemui turut menyambut baik bantuan tersebut. Rasa gembira lah sebab dapat bantuan ini dengan kerjaan pusat sama negeri. Sangat lah saya mengucapkan terima kasih lah. Banyak terima kasih kerajaan tolong saya orang. Habis saya orang sini mau beberapa bulan pun income pun ada susah sikit. Sekarang ada bantuan RM1,000. seorang ada, ada banyak terima kasih kerajaan. Geran khas prihatin tambahan itu turut memberi manfaat kepada peniaga, penjaja, e-hailing, kereta sewa dan pemandu pelancong di Sabah yang terjejas teruk ekoran kekurangan kehadiran pelancong akibat COVID-19. Baik sekian dahulu paparan berita pagi Sabah. Saudara kami dari kru penerbitan berita TV RTM Sabah mengucapkan selamat hari di Bali kepada semua yang meraihkannya. Baik jangan lalai terus waspada pandemik COVID-19 masih belum berakhir. Saya Muhammad Dihia Sahlan. Assalamualaikum dan salam hormat.